kelas online. Kelas online ni dia boring tuan. Ha, faham tak? Belajar kelas online ni dia boring, susah nak faham. Lepas tu bila dah belajar tu, dah habis, dah bayar duit beli e-book apa semua tu, tak ada tempat rujukan. Kalau tak faham nak rujuk siapa, tak ada. Kan? Lepas tu nak apply pada live market, macam mana nak buat kan? Dah faham pun tidak. Betul tak? So ini masalah-masalah yang berlaku dalam kelas online. Betul tak? Kan? Kita dah habis duit beribu dah nak belajar ni. Belajar-belajar pula tak faham, tak apa nak faham. Bila tak apa nak faham, nak rujuk pula tak ada lah. Cikgu nak kita nak rujuk tu tak ada lah. Kan? Ha, jadi itu yang berlaku apabila kita belajar online. So daripada 10 orang yang belajar online ni, mungkin 2 orang, 3 orang saja yang faham. Itu pun orang tu mungkin dia ada basic ke kan? Tapi kalau macam contoh orang tu newbie, ha, baru, ha, macam mana? That's why hari ni saya ambil tanggungjawab. Okay, saya ambil tanggungjawab yang mana saya buatkan kelas online. Yang daripada boring tadi tu, saya jadi happening. Daripada boring tadi tu, kita jadikan dia fun. Macam mana kita jadikan dia fun? Dengan cara penyampaian lah. Dengan cara penyampaian yang sempurna, dengan video-video yang lengkap kan? Dengan support team yang kuat, ha, jadi saya buatkan benda tu. Dan lagi satu, bila kita masuk kelas online ni, dia bagi video saja, they don't even live. Dia pun tak ada live pun. Macam mana nak support? Faham tak? Jadi hari ni kita dah bagi video. Memanglah pembelajaran online dalam Celik Trading, 2 hari yang pertama kita bagi video, belajar dekat video tu. Lepas tu malam ada sesi soal jawab. Nampak tak? Sesi soal jawab, boleh bertanya jika tak faham. Lepas tu itu hari pertama belajar basic. Hari yang kedua kita belajar advance, belajar penggunaan teknik, macam mana cara nak enter market, macam mana cara nak minimiskan risk. Ha, kita belajar pula yang tu pada hari yang kedua. Hari kedua dah belajar tu, dah faham konsep, dah faham teori. Hari yang ketiga, kita pergi kepada live market. Ini yang kita belajar dalam Celik Trading. Faham tak? So, dengan pembelajaran yang sempurna macam ni, insyaAllah, dia akan membantu anda untuk dapat full knowledge dalam tu. Untuk mendapat full manfaat dalam kelas yang kita anjurkan ni. Sebab tu alhamdulillah hari ni rata-rata orang yang masuk dalam kelas Celik Trading ni semua berpuas hati dan boleh gunakan teknik tu sebagai panduan dalam trading. Itu yang paling penting. Hari ni kita boleh join mana-mana kelas, kita boleh masuk mana-mana, boleh belajar dengan mana-mana cikgu. Tapi yang paling penting, adakah cikgu ataupun kelas tu boleh membantu kita improve kita punya skill dalam trading? Yang tu yang penting. Bukan pasal kelas murah, bukan pasal kelas free. Itu tak penting. Murah, free, ribu, riban, tak penting. Yang penting boleh faham tak? Yang penting boleh jadi panduan tak? Yang penting boleh tambah income tak? Bila kita belajar dari situ dan kita boleh guna dalam trading. Yang tu yang penting. Jadi anda boleh cuba, sekiranya dalam musim PKP ni anda tak tahu nak buat apa, anda boleh mantapkan ilmu dalam trading. Pengalaman saya selama 10 tahun, saya telah compilekan all the strategy, all the technique, dibantu lagi oleh barisan-barisan admin saya yang telah saya latih. Ha, maksudnya, hari ini kepentingan anda diwakili. Anda masuk belajar dekat sini, bukan anda terkapai-kapai. Walaupun kita ada komuniti yang besar, alhamdulillah anda bagi hati anda dekat sini. Mari belajar dekat sini, kita sama-sama. You not alone, together we stand. Sekiranya anda dapati anda boring, anda tak faham, tak ada orang yang nak guide anda selepas anda masuk dalam Celik Trading, tak ada masalah. Saya refund balik dia. Kita buat berbayar pun bukan sebab kita nak duit tu. Sebab sebelum ni kita buat free. Tapi pendaftaran masuk sampai 2,000, 3,000 orang masuk belajar. Tapi yang online hanya 500 orang lah. Buat apa? Buat apa macam tu? Betul? Ha, jadi kalau hampa serius nak belajar, hampa letak komitmen, hampa bayar, hampa masuk, hampa belajar. Kan? Macam mana cara nak buat, macam mana cara ideologi, teknik dan taktik, kita dah ada dalam tu. Hampa bawa masuk mai dengan gelas yang kosong, masuk. Mai saya tuang air, saya bancuh. Hampa tu minum air tu pelan-pelan. Ha, faham tak? Kalau air tu tak sedap, hampa tuanglah balik air tu. Kita ni sama-sama trader, sama-sama nak cari makan dalam market. So, mainlah kita kawan sekali. Join dalam komuniti kita, sama-sama kita trade. Ada suka, ada duka, itulah RTC support semua.